Halo. Halo. Nama siapa? Caca. Umur berapa tahun? 7. Tu berapa tu? 2. 2. Tak, ini 2 rock. Years old. Oh, tu rock. Bukan. Ini rock. Rock. Caca suka rock. Caca tahu nyanyi. Lagu apa? Lagu apa tu? Cik Umar. Cik Semut? Ibu. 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 Itulah. Bukan. Ibu. Ibu. Engkau lah tuh hatiku. Ibu. Lagi, lagi Caca suka apa? Caca suka joget. Jadi saya mama papa. Saya papa. Adisa. Adisa bapa siapa? Mama. Bukan Adisa, lu Dawi. Abita. Dawi Sa. Dawi Sa. Eh, belum. Belum. Lagi apa? Caca tahu apa lagi? Caca juga joget. Macam ini cakap lagi lagi macam dua makan macam mana. Caca nak tidur. Caca tidur ada malam tu. Ayam papa, ayam mama. Caca sayang siapa lebih? Ayam mama, ayam papa. Kita nak tidur belum? Nak tidur cakap apa? Good night. Salam. Salam. Okay, salam. Salam. Kiss. Kiss. Nak, enyok.